tanya pada pelakon sampai bila awak akan berlakon saya akan berlakon sampai lah mungkin saya berpisah dengan dunia oh tu dia punya lama tu tuan nak berpisah dengan dunia baru berhenti berlakon sakit-sakit pun dah botak kepala pun nak berlakon juga pasal apa? pasal seronok pasal seronok patut-patut kita dah botak apa semua ni cari jalan lah nak bincang tengok tobat pada Allah ke apa ke dah dia nak juga pasal apa? pasal seronok glamour cuba tengok tuan-tuan jadi penyanyi seronok cari jalan orang berimpun-rimpun pakat nak jadi penyanyi sebab apa? pasal seronok seronok cari duit seronok tuan-tuan pasal kerja dapat duit tak kerja duk saja pun dapat duit seronok tambah kalau import orang lagi seronok sepuluh ribu satu kepala oh uh, seronok tuan-tuan tak ada kerja pun tak apa janji orang masuk pasal duit masuk pasal apa? seronok yang ni yang dikatakan dunia ni keseronokan boleh berjalan sana sini boleh tidur sana sini tadi ustaz petang tadi sebut apa dia kata dunia manusia ni suka dua yang pertamanya makan sedap yang keduanya tidur sedap dua benda ni lah. yang pertamanya makan sedap dapat makan sedap puas Tengok ni boleh makan, tengok ni boleh makan, tengok tu boleh makan, sedap. Tapi kalau tengok daging kambing, Allah. Tengok daging lembu, Allah. Semua tak boleh makan. Tak sedap. Dia nak yang semua sedap. Yang keduanya tidur sedap. Tidur tu lena. Tak ada siapa kacau, tak ada apa ganggu. Ah ha, dua benda ni yang manusia nak ni. Inilah yang dikatakan dunia. Makan sedap dan tidur yang sedap. Maka manusia akan sibuk-sibuk-sibuk-sibuk mencari dunia dan dia akan stop mencari dunia bila dia dimasukkan dalam tanah bila dia nganga dalam tanah mulutnya pun akan dimasuki oleh tanah masa itu baru dia stop cari duit dah mati tu pun duk cari lagi tu tu yang orang letak jak depan kaki dia hujung kaki dia hujung kepala dia orang tak jak lagi tu apa orang nak buah duit mati pun masih lagi sebab itu nabi kata nabi Allah kata al hakum mutakatsir hatta zurtumul maqabir nabi Allah tak kata pun hatta zurtumul mau sehingga kamu menemui mati Allah kata sehingga kamu masuk dalam lubang lubang kubur kamu akan membanyak-banyakkan harta kamu luk cari duit sampai bila sampai masuk kubur Allah tak kata sampai kamu mati atas katil sebab atas katil tu pun bubuh lagi tajam boleh faham tak maksud saya waris sebut jak, jak, jak mana jak mangkuk mana mangkuk nak buat apa? orang nak sedekah sebab itu Allah tak sebut macam itu kalau lah Allah kata sampai mati atas katil tak sesuai lah sebab orang bagi duit lagi tapi bila dah masuk di dalam kubur orang tak bagi duit lah cukup lah orang pun tak letak lah jak di dalam kubur orang pun tak letak dah mangkuk di atas kubur tak lah yang orang bagi ialah duit pada orang yang baca telkit tengah baca doa amin dapat duit hai daripada mana dapat duit <laughs> ya setengah-setengah tempat kita doa tu dia bagi duit lagi di Kuala Lumpur ni saya tak tahu lah tapi tempat saya belah-belah kampung tu ada lagi dia buat beg dalam duit dalam beg plastik jadi bila tu imam baca doa dia, berjalan dalam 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 duit kadang-kadang dia tanya lagi siapa tak dapat lagi siapa siapa yang tu imam dah baca doa tu dia ada yang angkat tangan? Sini, sini, sini. <tik> Jadi Allah yang ni pun ada juga sampai atas kubur pun dia cari duit lagi tapi bukan si mati tu. Hak orang datang ziarah. Baik. Kemudian kata dia lagi, manusia tiada kenyang dan tiada lugu daripadanya. Lugu ni makna jemu bahasa parik, bahasa orang lama. Lugu. Mana ada jemu cari duit? Dah sakit atas katil pun tak jemu. Sakit atas katil dah kita ziarah dia. Sakit tu haji. ha. Ya tak boleh makan apa tak boleh dah kita bagi duit dekat dia dia ambil juga Buk dalam poket kalau baju hospital tu ada poket kalau tak ada dia bawa bantai <ities> ambil juga cuba tuan-tuan bagi benda lain tak mau dia Ha, duit eh, dia ambil pasal apa dia tak pernah lugu dan memang kita kena bagi pun tolong dia orang sakit tak salah dia ambil pun dan memang betul kita bagi pun dengan bil hospital dia dengan bil anak dia dengan dia nak kena tanggung nu nak bayar nu dia sakit pula elok sangatlah kita pi bagi duit pada dia sedekah pada dia ni yang pergi pula pi ziarah di hospital pi makan buah dia ya kawan sakit orang duk hantar buah dia tak leh makan kita belum pi makan depan dia duk kupas buah apple depan dia manis mana buah ni nak duk cerita dekat dia jadi tuan-tuan siapa yang ziarah orang sakit, pi makan pula hukum dia tidak ada pahala pada kita. Kalau kita pi ziarah orang sakit dan makan di hadapan orang sakit, sama ada makanan tu kita bawa ataupun makanan tu isteri dia hidang pada kita, dua-dua tu bila kita buat tidak ada pahala ziarah ni. Ya, tidak ada pahala. Jadi tuan-tuan yang mana ziarah orang sakit, pastikan jangan makan di depan dia ataupun jangan kita makan di rumah dia kerana menghilangkan pahala ziarah pahala ziarah ni besar sebab kata Rasulullah siapa yang menziarah orang sakit seolah-olah menziarah Allah siapa yang ziarah orang sakit seolah-olah menziarah Allah paksa apa? kerana orang yang sakit kalau dia sabar Allah bersama dengan dia jadi bila kita ziarah dia seolah-olah kita pergi tengok pergi ziarah Allah paksa Allah bersama dengan orang sakit jadi kalau tuan-tuan tak mau ziarah orang sakit tuan-tuan tak mau ziarah Allah Ha, ada kita ambil iktibar daripada menziarah orang sakit. Tapi bagi saya ni tuan-tuan, saya ceramah ni taklah lama. Kira-kira 16 tahun. Ya, baru 16 tahun lah saya duduk dakwah ceramah ni. Jadi saya mendapati bahawa orang kita ni dia kadang-kadang pahala dia tak mau. Dia kurang mau pahala. Dia tak apa gelut, tak apa galak kata orang Perak, tak apa galak nak dapat. Nak nak rebut, rebut pahala tak. Ada dia yang galaknya rebut kereta nak dapatkan pahala tu tak ada galak galak ni dalam bahasa tuan, -tuan tak ada sungguh kalau orang batuk kurau galak ni maknanya gedik dia ya, gedik gedik santai itu galak gedik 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 tu nama dia galak tapi orang parit orang botol kata galak ni maknanya ialah tak ada sungguh ha, bahasanya ini perbezaan bahasa. Orang Perak kata kalau rewang tu, minah rewang, naik motor sikal, tang-tang ronda tu nama dia rewang. Di Johor pula rewang tu kunuri Ha, itu perbezaan bahasa. tu yang jadi bergaduh tu pasal tak faham bahasa. Baik tuan-tuan, orang kita ni tak apa bersungguh nak dapat pahala. Patutnya pahala ni kena rebut. Banyakkan pahala. Tapi saya duk ceramah dah tuan-tuan. Berbelah-belah tahun. Daripada rambut saya banyak sampai rambut saya tak ada. Ya, yeah, sampai kurang dah rambut saya sekarang ni. Duk fikir masalah orang. Nak kena cari Yunam juga. Pakar rawatan rambut anda. Rambut anda gugur, dapatkan Yunam. Jadi yeah, saya pun nak cari Yunam juga. Saya perhatikan bahawa orang kita ni kurang mau pahala buat saya apa. Contoh saya buat surau. Kalau di negara Arab, besar kita ni nama dia masjid. Ni, besar surau kita ni. Nama masjid malah kalau kecil daripada surau kita ni pun separuh je besarnya pun masjid sebab nak dapat pahala tahiyat pahala iktiqaf pahala berganda-ganda masuk masjid rumah oh, Allah tetapi di Malaysia lain besar macam mana pun kalau dia surau surau lah dia jangan buat masjid banyak-banyak buat surau tak apa cubalah semua surau dibagi nama masjid tuan-tuan dapat pahala tahiyat dah sekarang tapi kita tak boleh, eh hey, tak boleh, tak boleh, tak boleh surau, nanti buah masjid, nanti buah masjid kan siapa nak semayang jemaah, masjid mana? Ha, dia kira semayang jemaah masjid yang besar pula, bantah kalau surau naik tarap jadi masjid, pasal apa? nanti orang tak masuk tabung jemaah, dia kira tabung jemaah lantoklah tuan-tuan, buatlah semayang mana pun, yang pentingnya nama tu penting, penting. cuba tuan-tuan tengok kuih hindu, sepanjang jalan berlambak-lambak kuih hindu, ada di bubur surau untuk yang kecil-kecil ataupun dia bubuh besar aja sekuil yang semi kuil dia bubuh apa tetap dia bubuh kuil orang kita aja hari ini surau akhirnya pahala kita kurang dengan sebab itu ada yang contohnya yang keduanya